Dia dah berangan dalam sini. Silap bang, patut boleh kena bang sebagai pro. Buat besar sikit. Jadi impact masih bang lah kan. Awak punya ajar tipu tu. Sebab sewa tempat ni 12 jam. Kasut tu kena tukar tapak dah tu. Baru. Ni turun 2 kilo. Kalau kan ni tak ada abu-abu ke? Gadis bergasap. Kena kasih dulu ya. Setahins. Masalah dia, Mike. Kau mengingat bagaikan cinta. Okay, bagi itu. Bagi kipas Hidup. Okay, semua duduk belakang-belakang. Belakang-belakang semua duduk. Takut nampak. Pintu tutup. Okay, sama ni pandang kamera eh. Let's wait, and action!
2, 3, 5, 8. Ya. Last untuk hari ni. Kita mahu kan. Macam mana? Kau mati kan kat atas sekejap. Transformers kan ni? Transformers. Transformers lah. Cat woman. Macam cat woman yang eh? Pendulasenza pula. Kita nak pergi ke screenplay lagi. Amanda awak beauty dia. Temuan budaya. Senang nak kumpulkan 6-6 6 jahanam. Cuba adik kaki crossing adik. Keluar. Nyorok. Lagu lagi. Lower lagi, asap lagi. Okey, menyorok. Banyaklah ketujuh yang. Kira dah. Okey, sembai. Okey, lagu. Tak sampai. Okey, semai. Hey, lampu ni memang. Okey. Okey, and action. Okay, jom. Luqman and Christina, mari. Mobile Legend. Sebab jaket pada... Eh, mana? Ni. Saya tak pernah komen dengan ni. Thank you.
maintain kat orang je. Abang kena ikut kereta juga. Abang kena ikut kereta juga. Okay, carry on. Okay, right, good. Bang, nanti bila masuk tu kita pandang mana? Pandang depan terus ke atau cari kamera? Masuk tu macam tengah-tengah tengok gini, tengok dia, tengok ni usia-usia masing-masing. Lepas tu last kali kamera berhenti baru semua menang. Satu kali Nanti tepek akan queue. Tepek queue Okay. Okay, jadi just nak confirmkan bila masuk tu kita tengok keliling aja Betul. Lepas tu kita tengok last tu Alright. Okay, masuk tu kan tengok keliling tu. And action. Bye-bye, Serap. Nah, lady.